Assalamualaikum salam sejahtera semua dan yeah. selamat bersama dengan saya Sisi Iman dan saya Wani Kerry dalam Road, Road to, to success, success SPM 2020. 2020. Ha, Wani yeah. dan uh, hari ini macam Semangat. Semangat. Ya, lagi-lagi kita pakai baju sama. Ha, ha, -ha. agak-agaknya kita punya cikgu nanti sekarang pakai baju sama tak warna dengan kita. Eh mestilah kita nak belajar subjek kimia mesti ada chemistry tu. Nak pandai kan, pandai. tapi hari ini penampilan Wan ni nampak macam librarian. Librarian. Ah, ha, sekolah tu. Pelajar SPM Cemerlang. <laughs> Baca buku setiap hari. Comel ya? Okey, okay. jadi kita uh, tanpa melengahkan masa sebenarnya kita yeah. nak cikgu kita untuk hari yeah. ini. Ha. Jom kita panggil cikgu Hai Ruinisa. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumussalam. Hai, cikgu ni ya. kan. Nanti saya tersalah lah. Rasa macam nak panggil akak saja. Ah, ah boleh. Dia, boleh. Dia, ya, ya. Ha, eh, boleh. Tak, betul lah chemistry tu kan? memang kuat dah. Ha. Ah kan? ha, kita kena koordinat ni. Ah. Betul. Ha. betul. Okey, ya. semua kita bersama dengan guru cemerlang kimia ya yang diberi nama Puan Hairunisa binti ya. Khalid atau pelajar-pelajar panggil cikgu. Uh, kalau di mata tentera dia dipanggil mam. Mem. Okay, ya. wow. bila dengar maktab tentera diraja tu ha. semua anak murid ni lelaki kan? Ya, yeah, of course, mesti lelaki. Cikgu. <laughs> mesti cikgu, garang dengan mereka cikgu? Hmm, ah, uh, tu kena tanya boy-boy cikgu lah. <laughs> Okey, cikgu. Apa mm. kata kita mulakan sesi perkongsian kita hari ini? Okay, cikgu boleh, boleh. mulakan. Alright, terima kasih Wani dan Sisi. Yeah. Okey, so kita nak mulakan hari ini. Uh, Okey, kita nak pergi pada pengenalan subjek kimia. Okay. Uh, sebelum tu cikgu nak tanya Wani dengan Sisi lah. Ya. Yeah. Uh, Okey, uh, ambil kimia tak dulu? Aha. ambil. ambil. Tidak. Oh, saya tidak. Tu, saya baru ah. belajar hari itu, saya rasa saya dah tahu serba sedikit. Lah. Ah, okey. so, <laughs> kalau macam tu hari ini boleh belajarlah dengan okay. cikgu. Ah, alright. Kita pergi pada uh, format kertas soalan kimia mm -hmm. untuk mata pelajaran kimia SPM mm -hmm. tahun 2020. Okay. So, kita ada tiga kertas. Kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Mm -hmm. So, kertas satu kalau kita tengok dekat sini ada ujian objektif yang mengambil masa 1 jam 15 minit mm -hmm. dan markah dia 50. Okey, mm -hmm. Untuk kertas dua, kita ada 2 jam 30 minit iaitu ujian subjektif, struktur, okay, mm -hmm. struktur dan soalan esei. Mm -hmm. Kita ada 100 markah kat sini yeah. dan kertas tiga kita ada 1 jam 30 minit di mana ujian amali bertulis yang membawa 50 markah. Mm -hmm. So sekarang ni cikgu nak tekankan dalam ketiga-tiga kertas ni kita ada kertas dua yang membawa 100 markah yang kita nak bincang Aa, pada hari ini. Paling Boleh. Paling banyak kan. Paling itu? banyak. Hmm. Ah paling Boleh. banyak. So kat mana nak dapat markah tu? Boleh. Boleh cikgu. Ah, Okey cikgu teruskan lagi. So untuk kertas dua sahaja kita ada bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Mm -hmm. Yang mana setiap bahagian tu ada peruntukan markah dia lah. Kalau tengok yeah. dekat sini kita ada 60, 20 dan 20 lah untuk bahagian B dan C. Mm -hmm. So untuk bahagian A kalau tengok kat sini kena jawab semua. Yeah. Ah yeah. jangan tinggal separuh-separuh pun <laughs> jangan kosongkan. Ah ha. ha. tu ha. tak nak, tak nak, tak nak. Okey, so kita pergi pada soalan B e, C di mana ada dua pilihan soalan uh -huh. tapi jawab satu sahaja. Uh -huh. Bahagian C pun sama, satu sahaja jawab. Okey, uh -huh. okay. uh, tapi tapi kalau nak jawab lebih boleh tak cikgu? Boleh. Ha uh, tengok pada peruntukan masa uh, ni ni. Okey, uh -huh. kalau tengok kat sini kan kita ada kimia kertas uh, dua bahagian A. So cikgu uh -huh. nak bagi sikitlah tips pengurusan masa. Uh -huh. Mesti wah ni dengan sisi dulu masa nak jawab soalan kena tahu juga kan time frame yeah. dia kan. Ha. Ah, yeah, kan. yeah, Kalau tak macam mana? Tiba-tiba jawab tengok-tengok. Nanti masa dah masa habis. Masa dah habis. Yeah. Ah, masa dah habis barulah masa tu nak minta kertas dan sebagainya tak boleh dah. Yeah. Ah, okay. okay. So kita tengok yang pertama, kita mesti jawab semua soalan untuk bahagian A. Dia ada enam soalan so kita jawab semua sekali. And then nombor dua, kita gariskan arahan utama. Apa arahan utama tu? Hmm. Ah, namakan. Uh, tuliskan nyatakan hmm. dan itu maksudnya arahan utamalah oh, okey so okay. jawapan nombor 3 mesti ringkas dan padat hmm. uh, tulis jawapan pada ruangan yang disediakan dan seterusnya carangan penggunaan masa satu, satu jam tiga puluh minit. So, mm -hmm. kat mana lagi sejam? Aa, ha. Kita tengok dekat sini pula. Bahagian B dan bahagian C. Mm -hmm. So, di mana pada bahagian B, kita ada dua pilihan jawapan soalan. Cikgu yeah. cakap tadi, pilih salah satu sahaja. And then, kita gariskan arahan utama, sama juga. Mm -hmm. Nombor tiga, kita rancang jawapan secara sistematik. Ah mesti hmm. sistematik sebab dia merangkumi sebahagian-bahagian esei, bahagian esei. So contohnya kalau dia minta kata nyatakan, huraikan hmm. berserta dengan uh, gambar rajah, hmm. berserta dengan persamaan kimia, berserta hmm. dengan ataupun dia minta kita lukiskan graf. Oh. Ah so hmm. kita kena pandai. Okey, hmm. seterusnya Alright. yang keempat cadangan penggunaan masa. masa. Hmm. Ah, kalau macam tadi dah kita dah ambil Satu jam 30 minit, yeah. so sejam lagi kita bahagilah untuk bahagian B dan bahagian C. Hmm. Okey, boleh? Boleh. Alright, so ini ada tips lagi ke arah A. Ah, ini nak uh, dapat dia. A tak? Wadi yang sisi. Nak dapat A plus plus, plus lagi sikit. Ah. <laughs> kan? Kalau kita tengok daripada atas semua mesti nak A je semua sampai lah yeah. subjek chemistry kimia kita. Okey, so untuk tips ke arah A ni untuk kertas satu ada 50 markah so paling minimum kena skor 40 hmm. dan ke ataslah. Hmm. Manakala okay. kertas dua daripada 100 tu kena dapat 60, 60 markah dan kertas tiga kita pergi pada 40 markah dan ke atas ha, sebenarnya dia 50 markah so kita pergi untuk 40 markah dan ke atas kita hmm. boleh dapat A. Orang kata so, new terus selamatlah kan. Ha, untuk selamat. Ha, A ha, tu lantai, lock. Kan? Ha. kita nak lock kan bab yeah. kata apa tu uh, apa kak Lina pom. Salah -pom. <laughs> <Kata> lock. <laughs> ha okey. Ha so, okay. tapi tak apa untuk pelajar-pelajar uh, yang berada di luar sana okey kalau rasa masih lagi macam uh, kurang ke apa ke uh, tak apa jangan risau hari ini cikgu akan bantu. Hmm. Okey, boleh? Alright. So seterusnya teknik menjawab kimia. Ha, Okey, boleh? Boleh. Kita nak pergi pada teknik ini yang paling penting sekali. Ya. Boleh? Eh? Boleh. Alright, seterusnya. Okey, garis panduan menjawab kertas dua. Cikgu Fogi pada kertas dua dahulu. Uh -huh. So pertama sekali adalah rajah dan fungsi. Uh -huh. rajah dan rajah berfungsi atau tidak berfungsi. Sebab dalam SPM dia minta kita menu, melukis. Uh -huh. uh, melukis. So kalau kat sini cikgu nak tanya Wani dengan Sisi lah. Uh -huh. Okey, kalau tengok pada gambar rajah dua ni, uh -huh. dia nampak sama tapi tak sama sebenarnya. Uh -huh. Ha, so uh, kat mana yang tak sama tu? Ha. Hmm. Wani rasa dekat saiz je kot cikgu. Dekat saiz. Hmm. Wani yang sebelah besar sebelah kecil. Ah, okey Sisi nampak tak? Tak nampak kan? Nama macam sama. Okay. Ah, oh, ayah ah. ni ke dalam sikit. Ah, pandai. Dia ke dalam sikit kan? Ah, okey, that's why lah bila kita lukis kan untuk um, gabus ni kita make sure dia keluar sikit. Sebab hmm. apa tahu? Sebab uh, kalau dia masuk ke dalam seolah-olah gabus tu dia longgar, dia masuk. Sebab so, bila oh. longgar, bila kita buat proses uh, ataupun tindak balas kimia, gas ataupun apa dia akan terkeluar. Oh. Uh, so okay. make sure uh, gabus tu dia ketat. Jadi uh -huh. uh -huh. so, bila kita lukis, make sure kita lukis tu keluar, uh -huh. okay? Ha, okay? Kalau boleh, keluar okay. so make sure tak tutup lah salur penghantar ni. Uh -huh. Uh -huh. Itu tips yang pertama lah bila kita melukis, uh -huh. okay? Uh -huh. Alright, seterusnya kita nak tengok yang ni, lukisan pada larutan, uh -huh. okay? Kalau kita lukis macam ni saja tak betul. Kita oh. mesti lukis dengan simbol garis putus-putus, menunjukkan uh -huh. dia suatu larutan. Oh. Ha. Kalau kosong macam ni dia bukan lah, mungkin dia a benda lainlah. Dia tidak melambangkan larutan. Ah, tidak melambangkan. Okey. okay, seterusnya okay. okay. kita tengok pada ini pula. Sebenarnya banyak gambar ni. Ya. Yeah. Okey uh, kan? Senarai kan? Ha. Okey so, kalau kita tengok dekat sini nampak mampak. sama tapi tak sama. Ha so bila yeah. dah lukis cantik-cantik dalam SPM tiba-tiba hmm. salah sebab bila mana kita nak buat tindak balas yang melibatkan penghasilan gas mestilah Uh, gas tu selalu penghantar tu dia masuk ke dalam air kapur ni. Mm -hmm. uh, sebab kalau kita tutup macam ni kemungkinan bila gas tu terhasil dia menghasilkan tekanan yang tinggi kadang-kadang takut air kapur ni masuk ke dalam uh, tabung ah uh, apa didih yang di sebelah sana tu uh. dia kadang-kadang meletup ke apa dan sebagainya. Okey. Ah oh, mm -hmm. uh, so itu yang penting teknik cara nak melukis. Faham. Okey. Ah uh, dah faham dah kan? Ya. Okey ni pun sama nampak serupa tapi tak sama. Betul. Apa tu? Apa tu? Kat mana yang tak sama? Oh, yang ni tak ada panaskan yang itu panaskan. Ha dipanaskan. pandai. Satu makan untuk Wani. Yeah. Si <laughs> Cikgu, saya nampak juga panaskan tu. Saya nak satu markah juga. Okey okey okay, yeah. okey. Ha, ada lagi soalan nanti. So maksudnya okay. bila kita labelkan, kita kena panaskan. Ha, jangan hmm. kita anggap cikgu kita ni tahu apa semua yang kita lukis. Hmm. Okey? Alright, seterusnya so, okey ni ya ah, cikgu cakap Label. tadi tu. Hmm. Uh, labelkan perkataan hmm. panaskan. Okey ni. Melukis susunan zarah. Uh, ini antara yang soalan top jugaklah yang keluar. Bagaimana hmm. kita nak melukis susunan zarah-zarah atom hmm. bagi keadaan pepejal, cecair dan gas. Ah uh, kadang-kadang pelajar ni dia kalau nak lukis tu kadang-kadang dia tak tahu. kadang-kadang ah. dia lukis kecil-kecil kecil-kecil macam tu. Ha tak tak semestinya. So kalau ah. tengok pada pepejal lukisan dia mesti uh, tersusun sangat rapatlah. Padat. Ha, ha padat. Mm -hmm. Ha padat. okey. So yang ni pula cecair Okey dia padat tapi dia tidak tersusun. Mm -hmm. Okey dan gas ni dia uh, jauh lah maksudnya antara satu sama lain. Mm -hmm. Cikgu, ha. saya ada soalan. Ya, okay. yeah. apa dia? Okay, kalau untuk pepejal tu, mm -hmm. kalau kita penuhkan satu kotak tu, mm -hmm. perlu ke kita penuhkan satu kotak tu? Ah. Apa boleh jadi macam tu saja? Pandai. Soalan sisi bagus. Mm -hmm. Itu juga soalan yang ditanyakan oleh pelajar pelajar ataupun calon-calon SPM kan tahun 2020 ni. So tak semestinya. Aha. Tak semestinya kita penuhkan. Okay, kalau tengok kat sini, cikgu buat empat kali empat kan. Empat kan, empat bawah. So boleh. Susunan dia pun mesti macam bersilang macam tu kan. So okay. Ha, tak semestinya penuh. Kadang-kadang budak ataupun calon-calon SPM dia ambil masa yang terlampau lama sebab nak lukis kecil-kecil macam kecil, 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 ya. eh, macam tu. Ha uh, no no no. Okey. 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 Seterusnya okey. Ni kesilapan pada pemerhatian. Mm -hmm. Contohnya kalau kita masak air kat dapur kan? Mm -hmm. Masak air kat dapur kita tengok macam mana air itu dah masak. Mm ha. -hmm. Uh, masih kita tengok dia macam mendidih kan? itu pemerhatian kita kita tengok dengan mata kita. Susamalah so, mm -hmm. juga dengan tindak balas kimia. Pemerhatian. Mm -hmm. Ini antara cikgu senaraikan pemerhatian-pemerhatian yang selalu salah. Dia betul tapi kerana oh. dia term tu tak kena. Ha, okey contohnya hmm. macam ni larutan jernih sepatutnya larutan tu tidak berwarna. Yeah. Ha hmm. itu term itu panggil orang kata bahasa-bahasa kimia gitu. Yes. Ha nak ada chemistry dengan cikgu kena tahulah bahasa kita kan. Ah, ha kalau bercinta pun ada bahasa cinta dia kan. <laughs> ha okey ha okey so seterusnya jarum emitter bergerak. Aha. Bukan jarum emitter bergerak jarum emitter terpesong. Ada yang jawab cikgu volt meter bergerak. Volt meter yang bergerak. Ah. Ha, betul, dia betul. jarum tu yang bergerak. Ha, kan? Betul. Kes kadang kan kadang calon-calon ni dia tak nampak murid-murid ni tak nampak oh cikgu hmm. macam ni rupanya kan <laughs> ya yeah, betul seterusnya so, warna ungu hilang ataupun dilunturkan ah hmm. tak boleh term tu tak boleh guna jadi, hmm. ha, so dia kena warna ungu dinyah warnakan. Oh, ha, okay. Dan menjadi tidak berwarna atau menjadi tidak berwarna. Itu term dia tak boleh. Ha, kan? Kesian kan maksudnya. Ha, kadang -kadang kita rasa macam oh maksud dia macam lebih kurang sama. Ha. Tu, tapi sebenarnya tak boleh ha. macam tu. Itulah mm -mm. keistimewaan kimia. lain dan lain. Okay. So hasil tindak balas elektrolisis di selalunya jawapan daripada calon mendakkan perang. Mendakkan tu salah. Kita uh -huh. tak boleh mendakkan uh -huh. tu untuk topik garam lah selalunya. So dia selalunya apa? Enapan, Enapan. ataupun pepejal. Uh -huh. Ha, dia tulis dah perang tu dah betul seterusnya. Kadar tindak balas cepat tak boleh. Hmm. Uh, tak boleh term cepat tu tak boleh untuk kadar. Okey, oh dia kena kadar tindak balas tu? Tinggi. tinggi. Ha uh, macam mana? Pelajar -pelajar, dah dapat dah. Ha ah. uh, kan? Okey, seterusnya. Okey ni ada sikit lagi, Ha lah. mm. okey larutan kuprum 2 sulfat um, bertukar tidak berwarna. Dia tak boleh. Dia kena bagi tahu warna sebelum. Warna biru sebelum. kepada tidak berwarna. Dekat sini dia tak nyatakan betul? Ha yeah. ah, so mm. tak boleh. Dia kena sebelum dan selepas perubahan. Baik. Ha ah, okey. Seterusnya elektrolisis zinc di anode terkakis. Terkakis. Terkakis, tak boleh term tu tak boleh Aha. ha okey so kita guna electro zinc di anot menipis, menipis. Hmm. faham <laughs> kan dan ya. yang, yang akhir sekali gas oksigen dibebaskan untuk pemerhatian kita tak boleh bagi nama mm -hmm. kita kena bagi apa yang kita nampak kita pemerhatian lihat. kita mm -hmm. yes yeah. so jawapan dia gelembung-gelembung gas tidak berwarna terbebas mm -hmm. okey next okey definisi dalam kimia kita mm. tengok definisi okey so untuk definisi ni dia mesti ada dua tau Uh, maksudnya kata orang kata kunci dia masuk dia mesti ada subjek dan huraian uh -uh. contohnya cikgu tanya apakah maksud formula empirik uh -huh. formula empirik itu apa subjek dia formula empirik uh -huh. apa huraian dia huraian dia adalah formula kimia yang menunjukkan nisbah teringkas bagi uh, setiap dia. atom dalam sebatian itu uh -huh. uh, maksudnya kena tahu subjek dan huraian uh huraian boleh? Uh -huh. ok so seterusnya kita ada lagi lah asid kuat tindak balas redox dan isotop. ada banyak sebenarnya definisi ni uh -huh. Okey, so kita kena bagi jawapan tu kena lengkap. Ah, ha, okey pastikan dia lengkap. Okey hmm. boleh? Okay. boleh. Boleh. Ah. Boleh. Boleh. Okey, seterusnya teknik menjawab dalam topik garam. Kita tengok ni. Garam ni merupakan Aha. satu topik yang agak orang kata kena bagi perhatian. Ah ha, okey kadang-kadang pelajar-pelajar ni dia topik garam dia macam cikgu boleh tak ajar saya balik dan sebagainya kan sebab dia memang kena bagi perhatian sebab dalam topik ni dia ada ujian pengesahan n ion nak uji sah ke mm -hmm. tak sah ion tu so mm -hmm. macam mana prosedur dia mesti Project kita mesti Project. ada prosedur mm -hmm. pemerhatian dan kesimpulan ataupun Aha. kita panggil ringkasan dia POC ah. POC ah. POC kalau kita boleh berikan nama kepada POC tu apa ha ah. Ah, cikgu P tu adalah prosedur okay, ah. so prosedur dia O tu Oh, observation ah, Good. observation ah, okay. dan yang ketiga kita ada kesimpulan yes ah, conclusion so mesti ingatlah p o c, c. Ah, okey seterusnya persamaan kimia okey lastlah okay. ni kita pergi pada persamaan kimia di mana okay. bila kita nak tentukan persamaan kimia pastikan kita tahu formula kimia bagi bahan tindak balas dan hasil tindak balas serta yang kedua persamaan kimia tu mesti seimbang wow okay. itu dia ah. kalau kita tengok cikgu ni rasa macam terpukau ya dengan ah. Raya. rasa macam tertarik untuk dengar lagi cikgu tertarik menarik korang dua memang menawan ah cantik menarik cikgu. kau memang dobol ada ah, Wah, dia, dia, dia. sudah pasti kita akan masih lagi bersama dengan cikgu Nisa ah, right, tapi yeah. sekarang ni kita nak rehat sebentar dah, okay, betul cikgu kita jumpa selepas ini ini atau pakai ini pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang kita dalam road to success SPM 2020 bersama saya Wani Kerry dan juga saya sisi Iman yeah. ha dalam pada kita tengah hendak belajar-belajar ni kan Betul. sama dengan cikgu Nisa, kita nak ingat juga mm -hmm. nak ingatkan kepada anda semua lah yang di rumah tu tak perlu keluar rumah lah Betul. kan agaknya, sebab sekarang ni kita tahu virus kita masih virus COVID-19 tu masih, masih ada ada ya mm -hmm. jadi apa-apa pun kalau nak keluar kita kena pakai pelitup muka selalu mm -hmm. Hmm, kena sanitize tangan selalu dan sentiasa menjaga penjarakan sosial mm. Okey kita nak kembali kepada sesi perkongsian kita Bersama uh -huh. dengan Cikgu Nisa okay. Sekarang ini kita ke tips menjawab bahagian C ya Cikgu Ya yeah, kita nak pergi pada tips menjawab bahagian C uh -huh. Sebab pada soalan kertas dua Kita ada bahagian B dan bahagian C untuk AC Jadi so, Cikgu suka untuk kita pergi pada bahagian C okay. Di mana pada bahagian C Kita ada perancangan eksperimen uh -huh. Okey ha, so kita kena tengok pada soalan tu Kadang-kadang dia minta kita huraikan eksperimen itu uh, Depends pada soalan lah uh -huh. uh, Okey so uh, teknik yang kita nak gunakan di sini adalah teknik ABC okey mm -hmm. di mana uh, pertama sekali kita kena kenal pasti eksperimen tu eksperimen apa kita ada yeah. banyak eksperimen okey kalau masih ingat lagi ingat tak lagi sisi eksperimen apa Ah. Ah, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Ah, tak ah, cakap, cikgu. cikgu bagi tahu idea itu. Okay. <laughs> ah, tak apa, tak apa, cikgu tahu, sisi ingat. Okey. Okay. So, itu lagi <laughs> yang pertama, contoh kan, berkaitan uh -huh. dengan topik kadar tindak balas. So, kita kena tahu lah, kenapa si eksperimen apa. Okey. Contohnya, cikgu bagi tadi kadar tindak balas, dan kedua, kenali bahan dan alat radas. Ah, uh -huh. bahan dan alat radas, kita kena tahu lah, bahan tu apa, alat radas apa. Alat radas tu, uh -huh. tu macam apa? Kelalangkun, uh -huh. bika, buret dan sebagainya. lah. Bahan tu merujuk kepada... Uh, Asid, uh, kandungan asid, berapa kepekatan, isi padu dan sebagainya. lah. Jadi mm. okay, right. so kita tengok pada kepe penggunaan kepekatan dan isi padu yang tepat. tepat. Kita kena bagi. Dan mm. seterusnya yang keempat, susunan keedah yang betul. Nak buat apa dulu? Timbang mm. dulu ke? Uh, sukat dulu ke? Dan mm. macam-macamlah. Ini okay, antaranya Baik. satu contoh langkah menulis prosedur di mana A, B dan C. Apa tu? A, B, C action bahan kontena. Ah. <laughs> Ada di situ. <laughs> Bagus. Okey, so yang pertama, okey, a uh, calon mesti sukat. Uh, sukat hmm. berapa nak sukat? Kena mention anggaran dia 25 hingga 100 cm padu, larutan hmm. natrium thiosulfat dengan kepekatan berapa? Tu kata tadi, kepekatan kena bagi. Hmm. So dia bagi dalam julat ini. lah so boleh guna antaranya lah. So kalau cikgu hmm. kata cikgu nak guna 0.1 so 0.1 mol dm padu. Ha, kena hmm. sebut. So apa yang A tu sukat action. So bahan kita natrium tiosulfat. Uh -huh. Okey bagi tahu kepekatan dan uh, larut isi padu berapa dan kontainer kita nak sukat nak tuang ke mana? Tuangkan ke dalam kelalang Ha dah ada dah kelalang Maksudnya uh -huh. dalam satu ayat tu kita tahu apa action kita, bahan kita uh -huh. dan kontainer kita dan seterusnya kita tengok kat sini ikut prosedur dia. Uh -huh. letakkan kelalangku di atas kertas putih yang bertanda X catatkan uh -huh. suhu larutan, sukat dan sebagainya. Uh -huh. So mulakan jam randik sehinggalah akhir sekali ulang eksperimen ini, uh -huh. ulang eksperimen apa? Langkah ke berapa? 1 hingga 8. Okey dengan mana nya uh, larutan natrium tiosulfat pada suhu sekian-sekianlah hmm. 30 40 dan seterusnya ini adalah antara contoh jawapan mm -hmm. dalam huraian mm -hmm. eksperimen. So kalau, mm -hmm. ah, ya. Yeah. Okay, kalau, okay, okay. kalau eksperimen tu kata huraian eksperimen berserta dengan persamaan kimia, mm -hmm. berserta dengan pemerhatian so kita tulis. Mm -hmm. uh, macam cikgu ajar tadilah pemerhatian macam mana yang di awal mm -hmm. tadi. Okay, ada yeah. ada soalan apa sis? Cik? Cikgu sebab okay. saya ni ada bluetooth yang kuat dengan a uh, murid-murid di ruang sana. Jadi okay, nak lah, sebab cikgu letakkan uh -huh. 25 ke 100 uh, cm padu tu uh -huh. dalam uh -huh. kurungan. Uh -huh. Kalau murid-murid uh, uh -huh. kita tulis tak ada kurungan kurungan. Uh -huh. Dia betul ke tidak? Oh, kurungan tu sebenarnya sisi, dia uh -huh. merujuk kepada uh, anggaran, uh -huh. uh, nilai berapa yang kita nak masukkan antara 25 hingga ke 100 cm oh, padu. So okay. boleh guna anggaran tu antara apa? Katalah cik guna uh -huh. guna 50 cm padu. Uh -huh. So boleh. Ha, right. so, tengoklah masukkan ke mana kelalangku. kelalangku. Uh -huh. right. okay. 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 Boleh? Boleh. Right. Seterusnya kita pergi pula pada kesilapan dalam penulisan jawapan. Uh -huh. ha, jawapan tu dah betul dah tapi salah sayang ha, markah tu hilang betul, Jawapan tapi betul dia. tapi dah salah hmm. ha. maksudnya cara ke cikgu ha tu rahsia ha rahsia <laughs> <laughs> Okay, nak tahu okey kita okay. tengok dekat sini okey yang hmm. pertama kesilapan pelajar soalan minta kita namakan bahan itu hmm. tetapi apa yang pelajar buat cuba tengok dekat sini dia bagi simbol simbol ha. ah. jawapan sebenarnya adalah neon yang membawa hmm. maksudnya namakan satu unsur lain mempunyai kestabilan yang sama seperti argon so hmm. dia minta nama so make sure namalah Mm -hmm. ha, Ibu 이번 tu juga cakap benda yang sama. Neon tu tak salah tapi dia bagi simbol. So dia tak memahami mm -hmm. apa kata tugas yang diperlukan di sinilah. Lah. Yeah. Okey. So ada contoh lagi. Mm -hmm. So namakan semua ion yang hadir dalam larutan kuprum 2 sulfat. Uh -huh. Okey, tapi dia tak namakan. Dia bagi simbol. Simbol lagi. Mm -hmm. Simbol lagi. Ha, so okay. kita kena namakan. Mm -hmm. Kan? Sayanglah dia tahu jawapan tapi dia tak letak dalam bentuk namakan. Mm -hmm. So ini pun sama yang seterusnya namakan dua zarah subatom so dia bagi atom dan molekul itu salahlah mm -hmm. tapi yang ni betul proton dengan neutron tapi yeah. dia bagi Simbol. simbol. Ha, so, nampak hmm. tak kesalahan-kesalahan kecil ni yang membuatkan rugilah sayang markah. Hmm. Ha, oh cikgu, ya. jadi ha, kalau apa? macam uh, soalan nak uh -huh. tanya tentang uh -huh. simbol, uh -huh. bagaimana rupa bentuk soalan ni? Uh -huh. Maksudnya dia akan tanya, tuliskan simbol. Oh, ha, direct. Direct, simbol hmm. begitu. Ha, so, kena alert. Pelajar-pelajar di luar sana kena alert pasal benda ini. Hmm. Okay, formula. Ha, macam yang Wani cakap tadi itu. Uh -huh. ha, formula. Tuliskan formula kimia. Formula. Okay, formula. Dia buat dah betul formula tu, Tetapi... Hmm formula yang diberikan salah. Ah BR contohnya bromin ni kan? Mm -hmm. BR2. R tu sepatutnya huruf kecil simbol bagi bromin, oh. unsur bromin tu. Mm -hmm. Okey so kenalah ikut uh, simbol yang betul. Oh. Oksigen O2. duduk bernafas hari-hari sedut uh -huh. oksigen, sedut sedut mm -hmm. tapi tak tahu formula oksigen. Hmm. tu yang nak kena pulah tu. itu. <laughs> uh, Okey. Uh, Kadang-kadang cakap KL tak faham. Cakap orang Kedah pun dia tak faham. Ah. Tak ah. tahu nak cakap bahasa ah. apa. Itu eh, dia faham. Ah. Ah. <laughs> kan. Lah. Okey. So, sama juga. Ini antaranya lah. Uh, H2SO4 ni adalah simbol bagi asid. Make sure kena pandai, kena betul. Yeah. Okey. Boleh okay. ingat tu. Okey. Next, kita ada tuliskan formula ion. Macam biasa juga tadi, kita ada formula. Formula ion. Tetapi, <laughs> dia bagi apa? Yang terdapat dalam plamberm dua nitrat. Uh, <laughs> Okay, ni formula ion plumbum 2 nitrat ni ion yang betul tetapi kalau kita tengok dekat sini uh, salah apa kesalahan dia dia bukan bagi formula ion dia bagi formula formula kimia ah okey formula kimia pun bagi pun salah okey ah uh, okey ni formula kimia ah uh, kalau you bagi formula ion salah Salah. Ah, Nampak yalah. macam sama ah. tapi tak serupa. Tak serupa ya. Yeah. Yeah. <laughs> Betul cikgu. Okey nak belajar lagi? Nak. Ah, ya. nak tahu tips lagi. Okey, okay. next. Ah macam ni. Okey, kita mm. ada keadaan bahan iaitu gas, cecair, pepejal. Mm. Ah so kena tahulah. So jenis zarah kadang kadang pelajar tertukar. Jenis zarah dengan bahan. Ah okey. Mm. So kalau tengok dekat sini, jenis zarah adalah atom, molekul dan ion. Mm. Ah so kena tahulah term-term tu eh jangan tertukar. Okey. Okay. Ha ini. Ha cikgu nak tunjuk antara kesalahan bagi jawapan yang tidak tepat dengan jawapan yang tepat. Mm -hmm. Ha sayanglah dah tulis dah belajar dah dua tahun kimia ni tiba-tiba bila jawab dalam exam tertinggal satu je perkataan tak dapat mar tak apa malu. Maka Ma, sayanglah. satu je. Ha kalau satu saja pun tertinggal macam ni kan natrium. Ha, ha, Okey natrium menderma satu elektron dia kena letak perkataan atom. atom. Ha zarah dia mm -hmm. zarah apa atom ke molekul ke ion so dia atom. Okay. macam ni tambahkan argentum nitrat dalam keadaan apa nak tambah adakah dia pepejal hmm. so dia larutan larutan tinggal satu perkataan takan yeah. pun boleh jadi ingat tak? Sama, hmm. kita kena ada chemistry dengan kimia yeah. <laughs> bahasa tu Betul. kena tahu bahasa kimia kita okey so tambahkan kalium manganat apa yang dia tertinggal? Larutan. Larutan. Ah, ya, larutan, pandai. So, seterusnya, mm -hmm. pelanggaran di antara zinc ni topik kadar tindak balas dan asid hidroklorik. Mm -hmm. Apa dia tertinggal? Zinc tu dalam keadaan apa? Atom. Atom. Okay, mm -hmm. Manakala hidrogen ion tu dia mesti dalam keadaan ion. Tak boleh sebut asid hidroklorik. Okey. Okay. Rasa-rasa okay, mm -hmm. dah boleh dapat A tak ni? Cik, uh. mungkinlah cikgu esok uh. kami cuba jawab boleh. So, <laughs> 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 Insyaallah. So, kalau yang menonton kita waktu yeah. ini so kongsikongsikanlah jawapan dan tips yang cikgu bagi ni uh -huh. ah, bukannya susah pun. Okey? Yeah. So, kita ada satu lagi yang tips cikgu nak bagi bila kita buat pengiraan dah buat uh -huh. ni susah tekan kalkulator kan. Uh -huh. Susah dah buat dah ni. Tiba-tiba masuk dekat jawapan akhir tertinggal unit. unit. Jawapan akhir tanpa unit itulah uh -huh. kesilapan pelajar. Oh. Ah, unit tertinggal tak ada markah. So salah. Oh. Lah. Ah ha, okey ataupun dia bagi unit tapi unit salah. Dia mm -hmm. nak g sim tapi dia bagi 2.4 cm uh -huh. padu. Ha, dia bagi larutan lantai. Sayang. Kan? Ya betul. Hmm pesan sikit wani dengan sisi dekat pelajar-pelajar kat luar tu. <laughs> Jangan buat macam ni. Itulah dia. Uh -huh. dia. Kalau anda semua dapat saksikan uh -huh. cikgu Nisa ni uh -huh. bagus sebab apa? Dia tunjukkan uh -huh. apa kesilapan uh -huh. yang lazim dilakukan oleh pelajar. Jadi ah uh, kalau ada yang terasa tu macam anak. Cikgu ni macam tahu je aku selalu buat salah. Yang ha, macam uh. ni. maksudnya lebih bagus sebab kita hmm. dapat perbaiki kesilapan kita hmm. sebelum masuk dewan peperiksaan hmm. baik salah sekarang daripada salah kemudian okey next menentukan formula empirik okey menentukan formula empirik ni selalunya dia minta kita buat langkah pengiraan. ha lah. hmm. uh, so bila suruh buat langkah pengiraan kalau nak bagi cemerlang student tu buatlah jadual tersusun cantik macam cikgu buat ni ha uh -huh. uh, okey masukkan dulu unsur apa yang dia ditanya okey kuprum mesti nak balas hmm. dengan siapa klorin so pastikan uh, formula bagi kupram dan klorin tadi. Mm. Betul. Okey, baru okay. masukkan nilai gsim, letakkan uh -huh. uh, simbol gram dekat sini. Ha, uh, okey, so tak payahlah gram, gram kan. Uh -huh, uh, so letak betul. sekali je. And then step kedua cari bilangan mol and then kita buat nisbah mol dan akhir sekali kita dapat nisbah mol terkecil. Kalau kita buat bentuk jadual macam ni kan senang, tersusun. Mm. Mm. Ha, cikgu tengok pun senyum. Dia orang kata apa? <laughs> sejuk rasa kan. Ha, uh -huh, okey, so barulah dapat formula empirik yang yang betul. Okey. So, okay. macam mana rasa pelajar-pelajar dekat rumah sekarang ni? Okey ke tak okey? Ah, kan. kan? Okey, okay. cikgu. Ah. Okay. Saya, saya jawab bukan. Nah. Ah, bagus isi. Okey, so itu antara tips lah yang cikgu nak bagi untuk semualah. Mm. Okey, so cikgu harap semua sekali ingat balik apa yang cikgu ajar daripada awal tadi. Mm. Ah, bukan senang ingat. untuk kita nak senang. Yeah. Ah, kena berusaha. Mm -hmm. Okay, kita masih ada masa lagi ni. Okey, mm -hmm. ah, nak tanya juga lah. Mm -hmm. Macam untuk soalan menentukan formula empirik di mm -hmm. selain jadual, agak-agaknya ada ke cara lain untuk jawab? Mm -hmm. Ah, ha. uh, Sebenarnya boleh je jawab biasa tanpa tanpa jadual ni tapi seeloknya kita buat jadual sebab apa dia jadi sebab dia dia pengiraan tu ada berapa step kat situ kan so kalau kita tak buat jadual dia macam berterabullah jawapan tu tapi kita cikgu ni masih lagi akan mencari jawapan-jawapan pelajar itulah sehingga jawapan akhir dia sebab soalan minta formula empiri. tak apa kita memudahkan cikgu bila kita jawab dalam jadual macam ni kan ha betul memang memang digalakkanlah buat macam ni okey so seterusnya Ah, kita ada contoh soalan berbentuk kebat. kebat. Ah, hmm. Kalau nak tahu contoh soalan berbentuk kebat, kita tunggu selepas ini. Sebab cikgu ada banyak lagi tips nak bagi pada semua. Uh -huh. Boleh tak? Uh -huh. oh, cikgu lazimnya kan soalan-soalan uh -huh. soalan sebegitu. Sebenarnya berapa markah? nombor ah. satu markah ke macam mana ah, dia defense kertas dua ni dia ada ke satu markah hmm. ada dua markah ada Jadi, tiga markah cikgu kalau hmm. tinggal satu perkataan pun takkanlah <laughs> tak dapat setengah markah ke ya yeah. markah ke? effort murid-murid <laughs> tu cikgu oh, sangat berharga kan? kan? cikgu hmm, hmm. Oh, no terdapat? no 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 chemistry tetap chemistry kimia hmm. dia tak ada setengah markah okey hmm. salah je tak ada markah hmm. oh, So, okay. kita tak naklah semuanya orang ah, kata kita ada masa lagi yeah. untuk kita revise balik tadi cikgu cakap definisi pemerhatian. cikgu mm -hmm. dah bagi dah tips-tips semua ni mm -hmm. so, kalau boleh kita uh, bincang dengan kawan buat study group okey mm -hmm. ataupun sekarang ni masa PKP tak boleh kan mm -hmm. uh, tekan je online uh, mm -hmm. google meet boleh dan sebagainya okey mm -hmm. microsoft uh -huh. team boleh semua boleh uh, untuk uh -huh. kita belajar alright uh -huh. jadi itulah dia antara teknik-teknik yang penting untuk menjawab kimia kertas 2 kerana kertas ini akan um, kertas ini mempunyai 100 markah secara keseluruhannya mm -hmm. dan memang kena gunakan segala Kali input yang diberikan untuk hmm. skor kertas ini. Jadi kita nak tahu juga contoh soalan berbentuk kibat hmm. tapi kita nak berehat seketika. So, yeah. Jom kita minum ha. air dulu. Ha, air apa ha, ni kali ni? Air, air kalau ungu warna air keladi lah. Tak apalah Cakap nak, saya sibuk nak, selalu. nak naga dah air naga. Air naga? Buah naga. Buah naga. Ah. Okay, <laughs> air naga lain. Okay, jom <laughs> <air> <laughs> okay jom jom kita Jom kita berehat dulu. Jom kita berehat dulu. Eh, hey, eh, wow, masih nak keluar lagi. Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak. Elak confined space, kawasan sempit, elak, close conversation, jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP, ikut syarat PKPP, lindungi orang berisiko tinggi, jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita budayakan norma baru bersama-sama kita putuskan rantaian covid-19 kembali dalam road no to success, success SPM 2020. 2020. Ha wah ni macam kita hmm. pergi rehat tadi kan. Yeah. Kita ingatkan lah kepada budak-budak di luar sana ha kan hmm. kena pergi sekolah juga. Ya yeah, betul. Ha, tetapi bila nak pergi rehat tu rasanya memang kita rehat dalam kelas jugak kan. Tapi ah ha, kenalah jaga penjerakan fizikal so, itu kan bila hmm. nak balik semua memang kena jaga ya. Yeah? Betul dan ha. waktu rehat tu ambil peluang untuk cuci tangan setiap masa okey. Okay? Hmm. Okay. Okey. Okey. Jom kita sambung dengan contoh soalan untuk kebat yang cikgu kata um, ada banyak yang perlu dikongsikan hari yeah, ini dengan cikgu. Betul tu Wani. So soalan berbentuk kebat ni adalah salah satu soalan yang orang kata apa? Uh, bukan rutin. Mm -hmm. Ha okey bukan rutin maksudnya kebat ni dia mahu kepada soalan-soalan uh, non rutin di luar mm -hmm. kehidupan harian kita. Ha yeah. apa yang kita buat di di dalam kehidupan aktiviti seharian kita mm -hmm. kita kaitkan dengan kimia, chemistry. Yeah. Ha okey mm -hmm. sebab sebenarnya apa yang kita buat ni sebenarnya adalah melalui proses-proses kimia. Contohnya, uh -huh. suka makan es krim tak? Suka. suka. Kalau kita makan es krim tengah, -tengah panas kan, uh -huh. kalau kita biarkan, apa yang berlaku pada es krim tu? Cair. cair. Ha, ah, es krim tu cair kan? Itu salah satu proses kimia lah. Maksudnya, dia melebur. Uh -huh. Okay, daripada pepejal kepada cecair. Itu antara yang kehidupan harian kita lah. Uh -huh. so, kalau tengok pada soalan kebat ni, okay, kalau tengok pada soalan yang pertama. Uh -huh. So, ini adalah salah satu contoh soalan uh -huh. okay, yang ada unsur kebat di mana dikaitkan dengan kehidupan harian kita. Soalan uh -huh. non-rutin. Lah. Maksudnya, bukan Soalan biasa-biasa yang selalu keluar mengikut tajuk dan sebagainya kan mm. so semasa perlawanan bola sepak seorang pemain mendapati kakinya bengkak mm. main punya main tengok-tengok jatuh kaki bengkak yeah. so kerana apa berlanggar dengan Belanggar. pemain lawan mm -hmm. so apa yang berlaku kaki dia nampak ni bengkak mm. kan so apa yang kita nak buat sebagai seorang apa pelajar yang belajar kimia ni apa kita mm. nak aplikasikan ha macam mana kita nak lahirkan ataupun nak cetuskan pemikiran mm. kreatif dan kritis tu bagaimana ha mm. biasa yeah. kan warna dengan sisi kalau kita bengkak kita letak apa selalunya letak ha. ais dekat ha, bengkak tu lah betul so, kita guna dalam topik termokimia di mana sebagai seorang pelajar kimia cadangkan ha kaedah Cadangan. lain mm. Okay untuk membantu pemain itu mm. Okay, so cadangkan tu iaitu apa letakkan ais ataupun pak, pak sejuk, sejuk pada kawasan yang bengkak. Aha. So dia kita seterusnya dikata terangkan pula bagaimana kaedah yang kita pilih tadi dapat membantu pemain itu kerana bagi menyerap haba dari kawasan yang bengkak, bengkak. tu. Ah uh -huh. so dan seterusnya menghalang salur darah kita daripada membengkak dan memperlahankan aliran darah. darah. Ha, mm -hmm. So, bila kita jatuh bersama, semua, selalu darah kita tu akan mengembang. So cepat-cepat kita letak pack sejuk ataupun mak-mak uh, yang kita selalu kata tuam dengan ais kan. Yeah, so betul. untuk ada ada reason dia kat situ. Ha, mm -hmm. alasan dia, okey. Mm -hmm. So kita tengok kat sini ada 3 points kita boleh dapat. Okey, mm -hmm. seterusnya ada lagi soalan seterusnya Aha. iaitu ikatan kimia. Ni di mana dia melibatkan soalan SPM tahun 2016 soalan nombor 4. Mm -hmm. Ah ha, okey, antaranya okey, sebatian X juga diguna sebagai bahan utama dalam penghasilan hmm. aseton. Aseton. Okey, aseton. Ha okey. So rajah 4.2 menunjukkan seorang wanita yang sedang menanggalkan varnis kuku. Ha, nak keluarkan pewarna kan yeah. ha, kuku. So bagaimana? So, kita nak aplikasikan konsep apa yang kita duk belajar dalam kimia tu? Uh -huh. Ah, ha, okey. So kita guna Okey, so berdasarkan rajah 4.2 terangkan mengapa acetone sesuai digunakan untuk menanggalkan varnis kuku. Ya, yeah. hmm. ha, kenapa tu? Kerana varnis kuku tu sendiri ialah sebatian kovalen. Kovalen, ha, sebatian kovalen dalam bahasa Inggeris ni kita kata covalent compound. Aha, covalent ha, compound. Kita ada dua jenis sebatian, sebatian ionik dan sebatian hmm? Kovalen, So vanis kuku ni merupakan uh, sebatian kovalen di mana uh, tindak balas suku berlaku di antara bukan logam dan bukan logam. Mm -hmm. Okey, so apa yang berlaku ia boleh melarut dalam pelarut organik iaitu aseton. Okay, mm -hmm. vanis kuku tu adalah sebatian kovalen. So kalau kita larutkan dalam air mm -hmm. tak boleh. Kita nak guna air nak buang tak boleh. Oh, tak boleh. Ha, ha. Tak boleh. Okey, sebab sebatian kovalen dia tidak larut dalam Air. Dia larut dalam pelarut organik. Siapa pelarut organik kita tadi? Mm -hmm. Okey, so ia boleh melarut dalam pelarut organik iaitu aseton. Oh. Ah, maksudnya kita apply. Maksudnya, cikgu kenapa pewarna merah tak boleh nak ketanggal dengan air? Ada sebab. Ya, ya. Okey? Itu uh -huh. salah satu. Balik okay, nak... ni saya nak check hmm. lah dekat botol tu ada tak <laughs> aseton. Oh. Ya, ah, ada. Kan? Benda. Boleh tengok. Ah, Okey? So, kita salah satulah kita boleh belajar dalam kimia ni. Uh -huh. Okey? So, seterusnya ada lagi. Ah, contoh. Topik Wah, cikgu, kadar. cikgu. Nampak sate lapar lah. Mana? Ah, biasa tak dengan apa perangai anak-anak murid yang sebegini? Okey? Ah. <laughs> Sangat Kampang terbiasa. Okay. Angkara mem belanja kita orang makan, bu. Wow. Selalu so, <laughs> nak mem seni. <macam> Angkat <laughs> okay. okay, tak salah kita nak belanja anak, -anak murid kita kan. Betul. Kita orang pun bagus. Okay disiplin, mm -hmm. bagus bila bagi kerja buat dan sebagainya. So, yeah. kita pun sebagai guru happy kan. Iya yeah, okay. betul. Okay, so kalau tengok pada topik ada tindak balas ini pada tahun SPM 2018 mm. soalan nombor satu. Okey dia tanya raja 1.2 menunjukkan dua situasi memanggang 500 gram daging. Kita boleh tengok kan kat sini size dia dia bagi satu situasi situasi A satu situasi B. Apa yang kita boleh nampak kat sini Wani dengan sisi? Hmm kalau sate tu dia kecil-kecil hmm. uh -huh. kan. Ha uh -huh. dia dah dibahagi-bahagikan. Yeah. Dia dipotong kecil-kecil uh, manakala yeah. situasi B ni dagingnya seketul gitu. Ha uh -huh. ah, tak boleh kan? Uh -huh. So macam mana kita nak uh, masak mana yang akan masak dengan lebih cepat? Sati. situasi A. Ah pandai. Situasi A akan masak dengan lebih cepat. cepat. Kenapa? Okey, mari kita tengok. Ah okey, dia kaitkan dengan topik kadar tindak balas. Dalam situasi manakah daging akan masak dengan lebih cepat? Ah hmm. so jawapan Wanin dengan Cici tadi dah betul dapat hmm. satu markah. Yeah. Okey, daging akan masak dengan lebih cepat pada situasi A berbanding, berbanding. situasi B. B. So, kenapa? Ini kerana Jumlah luas permukaan daging dalam situasi A lebih besar berbanding dengan situasi, situasi, situasi B. Bila A. saiz tu kecil, uh -huh. luas permukaan tu besar. Uh -huh. Berbanding daging yang besar tadi, luas permukaan dia kecil. Uh -huh. Sebab tu bila kita masak, kita potong kat tengah tu masih merah lagi. Yeah. Ha, sebab dia punya puma, apa? Dia masak kat luar aje, kat dalam tak. Betul. Uh -huh. Ha Okay, so kita konsep gunakan kadar tindak balas kat situ, uh -huh. So jadi daging pada situasi A menyerap lebih uh -huh. banyak haba berbanding dengan situasi si bagi anda okey ah tak susah pun belajar kimia sebab benda ni semua ada dalam kehidupan harian kita hmm. ya, lepas ni kalau kita nak apa nak masak daging kat rumah tak masak ha, lagi kan ha. mak kita tak masak kita ha. cakap ni sebenarnya ha. sebab permukaan ha. dia tu kecil sebab tu oh. daging tu masak lambat ha, ha. cakap dekat mak Betul. macam tu nampak cakap tu. dengan mak saiz daging tu besar jumlah perkataan jumlah kena ada jumlah, jumlah luas pemukaan. permukaan ya. itu dia ha. okey hmm. boleh selain daripada contoh daging tadi kita boleh buat contoh apa lagi hmm. ha kalau kalau tengok kan nak masak apa tu kalau kita nak goreng karipap. inti karipap pak tu ha. cikgu ada juga juga buat video mudahnya sains di rumah ah ha, masa PKP PKP hari tu kan uh -huh. duduk saja kat rumah kan rasa terpanggil nak buat aktiviti ah yeah. ha, kan mudahnya sains di rumah boleh tengok video-video uh, yang uh, apa uh, jabatan pendidikan wilayah persekutuan ada menganjurkan uh -huh. uh, video program mudahnya sains di rumah di mana daging apa tu Um, ubi kentang ha uh -huh. okey cikgu potong dia dengan halus maksudnya potong kecil uh -huh. Berbanding kalau yang besar tu dia lambat masak uh -huh. Uh -huh. tak sama nak makan ni cuti-cuti PKP lapar apa kan yeah. uh -huh. so kita pun rebuslah yang kecil so kalau kita uh -huh. tengok dekat sini boleh nampak yang saiz kecil tu cepat masak, cepat empuklah orang kata. Yeah. Betul okay, tak? Tapi saya nak tanya, karipap itu, uh, karipap kentang daging ke uh, ayam? Uh, Sisi nak apa? <laughs> Okey okay. boleh. Maksudnya kita letak banyak-banyak, letak dalam frozen. Buat banyak-banyak uh -huh. lebih sikit, bawa pergi sekolah kongsi dengan kawan-kawan ah, dan seronok. sebagainya. Sudah. Kan, kan? <laughs> kita aplikasikan, tak susah pun. Okey, okay. next. Kita tengok soalan yang seterusnya. Okay. Ha, ini soalan berkenaan asid base. Okay, soalan daripada Sekolah Berasama Penuh SBP tahun 2020 tahun ni. Ha, okay. So, soalan dia nombor lima. Okay, so soalan dia tanya apa? Seorang so, pelajar dengan tidak sengaja tertumpahkan asid pekat di atas lantai makmal. Ha, so, Rajah Lima menunjukkan keadaan lantai tersebut. Ha, kalau hmm. tengok dekat sini, okay, ini antara celahan jubin tu. Hmm. Kan ada warna putih kan celahan jubin kita tu? Yeah. Ha, okay, so itu adalah... Uh, apa sebenarnya limestone ataupun bahasa Melayu dia panggil batu kapur. Mm -hmm. ha. So, batu kapur bila uh, asid pekat tertumpah, apa yang berlaku? Ada... Penghakisan. Ah, kita tak panggil hakisan. Maksudnya oh, ada apa tu? Kenapa <laughs> tak perhatian dia? Oh. Gelembung gas. Ah. Percubaan saya untuk menampakkan diri saya bijak. <laughs> tak, jadi... tak apa, yang penting ada cubaan okay. kan. Okey, betul. Okey, okay, tak salah mencuba. Kan kadang, kadang mencuba ni cikgu di saat sekarang ni cikgu boleh membantulah. Ah, yeah. Okay, betul. jangan lupa. Okey, kalau kat sekolah tu ataupun PdPR di rumah jangan risau. Cikgu-cikgu akan membantu. Oh. Sebenarnya. Yeah. Ha. Okay, betul. Okey. Okay. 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 Sebab so, tengok dekat sini bila asid pekat tertumpah ada gelembung gas. Mhm. Uh -huh. Ha, lepas tu student kena fikirlah, pelajar kena fikir. Kenapa tiba-tiba ada gelembung gas? Ha. Hmm. Ha, topik apa? SCB. Ha, so kalau tengok dekat sini, ha, okay terangkan tindak balas yang berlaku. Apa hmm. yang berlaku? Okey, celahan jubin tu kalau tengok itu adalah sebenarnya uh, batu kapur. Okey, hmm. ataupun yeah. dalam bahasa kita ni, bahasa kimia dipanggil calcium karbonat. Uh -uh. uh, kalsium karbonat sebenarnya boleh bertindak balas dengan asid asid pekat asid. tadi. Uh -huh. Okey, hasil dia apa? Kalau asid tindak balas dengan kalsium karbonat, hasil dia adalah garam, karbon dioksida uh -huh. dan air. Ha, uh, uh -huh. so gelembung uh -huh. gas tadi tu adalah gas apa? carbon dioksida. Dioksid. Ah. Okay. <laughs> so gas carbon dioksida tadi telah terbebas sebab uh -huh. ada tindak balas asid pekat tu. Betul uh -huh. tak? So contohnya lagi banyak sebenarnya. Okey, asid ni sebenarnya boleh bertindak balas dengan uh, contoh lagi kalsium karbonat eh. Cik boleh bagi kulit kerang. Ha, oh, okay. ha, kulit kerang, kulit telur. Hmm. Kalau kita tindak balaskan dia dengan asid ataupun kita ambil kat rumah senang je. Mudahnya sains di rumah kan? Yeah. Kita ambil cuka, kita masukkan kulit telur, apa yang berlaku? Uh. Nampak ada bubble gas keluar. Oh. Ha. Nak cubalah nah, <laughs> di, cuba lah yeah. nanti. menarik cuba. Okey. Ha, so dekat situ kita dapat bina. Orang kata apa walaupun tak dapat buat eksperimen kat sekolah di ha. makmal, kita uh -huh. boleh buat di rumah. Ya yeah, ha. betul. Ha. Okey, okay. tak salah mencuba kan? Uh -huh. Okey, seterusnya so, okey. So kita nak pergi topik nak lulus. Mm -hmm. Nak lulus tak? Nah. Ah, okey, <laughs> kalau nak lulus kita kena fokus daripada sekarang. Topik mana yang kita nak belajar? Fokus. Ah, okey. So antaranya adalah untuk tingkatan 4, cikgu bawakan Okay. Tiga topik ni. Mm. Ha, Kita ada sembilan topik Semua sekali sembilan so, Kita belajar tiga topik uh, Untuk kita Orang kata apa Sekurang-kurangnya yeah. Kita ada kekuatan Dekat topik-topik inilah So antaranya mm. adalah Struktur atom mm. Jadual berkala, Ikatan kimia mm. Yang kita belajar tadi Ikatan kimia tadi Ya yeah, betul ha, so, Kenapa nak belajar Struktur atom cikgu Sebab dia adalah Konsep asas dalam kimia mm. Atom Betul ha, Kalau tak kenal atom Macam mana nak kenal Benda lain kan mm. ha, So atom Maksudnya dalam topik Struktur atom atom tu kita ada isotop mm -hmm. bagaimana nak susun elektron mm. ha susunan elektron siapakah sub-sub atom zarah-zarah sub atom dalam suatu atom ya yeah. ha <laughs> siapakah zarah-zarahnya ha, okey kita tahu dalam suatu atom okey terutama dalam nukleus tu sendiri kita ada apa proton mm -hmm. elektron uh, sorry proton neutron, neutron Ah, ha, ya. dalam nukleus dan mm. dikelilingi dia tu adalah di sekeliling dia kita yeah. ada Elektron. Yeah. Betul. Ah. betul. betul. pandai. Ah. Okay. Cubaan dia mengena-mengena. Yeah. Yeah. <laughs> yeah. Okey, so itu antara konsep asal lah, struktur mm -hmm. atau banyak mm -hmm. kat situ. so kita okay. boleh tengok lah. Ha, nah, boleh. Seterusnya, Terusnya kita ada jadual berkala dan kita ada ikatan kimia. Jadual berkala tak susah. Mm. Uh, Okey, ingat 20 L unsur dalam jadual berkala tu, kumpulan satu, kumpulan apa orang kata 17, kumpulan yeah. 18. Itu antara yang ditanyalah. Okay. So, itu ikatan kimia dan ikatan 4 dan 5 kita ada kadang-kadang balas, macam tadi itulah. Okey, dan seterusnya sebatian karbon. So, nak lulus konsep ni kena pegang ataupun topik-topik ni kena pegang. Alright, over to you. Ini topik untuk lulus. Jadi, kalau nak tahu teknik nak lulus lagi daripada Cikgu Rissa kita hari ini, apa kata kita berehat dulu? Kita nak pergi buat air dululah, buat air sirap lepas ini ke? Macam tadi dah kata air apa tadi? air uh, keladi tak eh? Ah, uh, bukan. Air naga. Air naga, okey. Masih lagi minum air yeah. tu ke? Yeah. Kita tukar air, air lain pula, air jus oran okay, ke bagi semangat kawai. sikit kan? Ya, yeah, kita okay. nak puan pun kita kena mm -hmm. physical distancing. Yeah, ya, yeah, betul. Mane. Ha, mm -hmm. Jadi kita jumpa selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini Pilihan di tangan kembali lagi dalam Road to Success SPM 2020 bersama saya, Wani Kerry. Dan juga saya, Cici Iman yang baru lepas makan burger. Walaupun Wani hmm. ajak minum air buah naga. <laughs> <laughs> Okey, tapi yang penting kita tetap jaga penjarakan sosial. ya. Walaupun hmm. nak pergi makan burger ke, nak buat apa ke, uh -huh. kita tetap jaga diri kita sendiri. Okey. Okey, okay, cikgu. Kita nak sambung persiapan akhir murid okay. SPM. Okey, persiapan hmm. akhir murid untuk uh, calon-calon ah pelajaran Malaysia tahun 2020. Mm. Okey macam cikgu dulu kalau imbas baliklah ah SPM cikgu pada tahun ah tu tadi kan. <laughs> Okey. Okey. so ah uh, sama jugaklah apa yang cikgu buat dulu pun sama maksudnya kita orang kata apa yang dulu cikgu boleh buat study group. Okay? Yeah. Cikgu rasa study group ni salah satu tips yang terakhir lah bila kita nak menghadapi saat-saat peperiksaan ni kan di mana kita mm. boleh bila kita lontarkan jawapan-jawapan mm -hmm. uh, bagi soalan-soalan tu pada kawan-kawan kita-kita kongsi contoh uh, ni hmm. kita kongsi so a uh, di situ ilmu tu dia akan ingat Ah mm -hmm. kita boleh ingat ilmu tu daripada betul. kita baca-baca baca lepas tu kita tak kongsi, kata mmm, tak naklah kongsikan dan sebagainya yeah. okay. macam Wan ni um, study group tapi bagi Wan ni sini Wan ni lebih suka untuk study seorang diri uh -huh. sebab ada pelajar yang dia suka uh, ketenangan apabila uh -huh. belajar uh, uh -huh. dan dia bercakap dengan diri sendiri uh -huh. yeah ke sendiri. bukan dengan boyfriend ke eh sekolah perempuan tak ada boyfriend <laughs> sekolah lain? <laughs> tak ada tak ada <laughs> eh, betul macam Wani cakap tu memang kita kena kenal diri kita macam mana cara belajar mm -hmm paling sesuai untuk kita ya. Betul. Jadi uh, macam Sisi sendiri kalau Wani suka seorang-seorang, uh -huh. Sisi memang suka study group cikgu. Ah, uh, betul. Uh, tapi mungkin ha. sekarang ni pada waktu PKP ni ialah uh -huh. kita jumpa kau-kau pun kat sekolah kan. Ya. Yeah. yeah. Uh, uh. eh. uh. Tapi mungkin kat rumah sekarang ni semua dah ada gadget cikgu. Hello-hello. Uh. Hello je. Kita boleh buat apa? Group video call. Yes. Group video call. Kalau cikgu tanya sendiri dekat putra-putra MTD sekarang ni pun, okey kalau macam mana nak study di akhir apa persiapan di akhir dia kan so dia uh -huh. orang banyak kata a uh, kita banyak guna soalan-soalan uh, pasir. Uh -huh. tengok yeah, pada soalan-soalan pastie tengok dengan jawapan lepas tu kita uh -huh. buat soalan-soalan uh, percubaan uh -huh. uh, percubaan tahun-tahun uh, negeri-negeri kan uh -huh. uh, so kita pun boleh revise kat situ dan satu lagi berdampinglah anda dengan guru-guru anda. Mm. Ha okey di situ dia. di saat itu ketika ini guru-guru tu adalah insan yang paling penting. Ha so yeah. kalau tak tahu jangan kata oh, malam ni lah nak tanya esoklah tanya kawan. Mm. Tidak. Ha terus je tanya cikgu-cikgu. Di mana cikgu-cikgu ni bersedia menjawab pelbagai soalanlah. Right. Okey. Ha. So Kita tengok persiapan akhir murid dekat sini. Kalau cikgu tengok dekat sini, okey cikgu ada satulah orang kata apa? Uh, tips untuk kita belajar di saat-saat akhir ni mm -hmm. untuk kita ingat dengan cepat. Mm -hmm. uh, kalau contohnya macam soalan ni kan uh, ikatan kimia yang melibatkan pembentukan natrium klorida. Mm -hmm. Okey dia ada huraian yang agak panjang kalau tengok dekat sini. Mm -hmm. uh, kan kita ada huraian dia. Okey kalau boleh cikgu tekan uh, okey. Yeah. So satu lagi uh, okey. Okey mm -hmm. so kalau kita tengok dekat sini cikgu selalu gunakan satu teknik iaitu mnemonic Ah ni monik hmm. ni maksudnya daripada huraian yang panjang tu hmm. cikgu ah uh -huh. uh, pendekkan dia so hmm. di mana cikgu gunakan perkataan sudit tin ode. Ah okey. So tin ode. Ha apa ah. untuk apa tu cikgu? Senang nak ingat. So di mana susunan atur jawapan untuk nak terangkan tentang huraian pembentukan natrium klorida ni? Uh -huh. Kita mulakan dengan su. Apa itu su? Uh -huh. Su. Su maksudnya atom natrium tadi mempunyai susunan elektron. Uh -huh. Okey 281. Uh -huh. Manakala oh, okey. Manakala okay. atom klorin pula uh -huh. mempunyai susunan elektron 287. Uh -huh. Maksudnya su tu kita dah Gunakan untuk poin-poin yang pertama dan kedua. Oh. Okay, ah, maksudnya. Lepas tu kita bergerak pada deep pula. Apa itu deep? deep? Ah, atom natrium tadi menderma, derma. Deep tu derma elektron ah. mencapai susunan elektron atom yang stabil membentuk uh -huh. ion positif. IP tu adalah ion, ion positif. positif. Maksudnya ion. bila dibagi penerangan mesti sehingga membentuk ion positif. Hmm. Dengar calon SPM tu dia kata, "Cikgu, atom natrium menderma elektron mencapai susunan elektron oktet sahaja." Hmm. Ah so dia tak capai habis. So maksudnya melalui mnemonic Sudip ni hmm. dia dapat. Okay, okay. tin pula, tin pula di mana atom klorin menerima satu elektron. Tin hmm. tu terimalah yeah. satu elektron menjadi n tu apa? Sisi oh, yeah. dengan uh, Wan ni. Ion negatif. Yes, pandai. Ion negatif adalah dia telah mencapai susunan oktet. Di itu adalah daya elektrostatik. Ah. Ah. Daya ini ada banyak. Kadang-kadang dia keliru. Cikgu, daya van der Waals ke? Daya itu statik ke? <laughs> ah. So di sini cikgu dah permudahkan. Okey, uh, sebenarnya so sebut je. Macam mana nak buat pembentukan yang sebatian kimia? Ha, uh -huh. uh, putra-putra akan cakap sodiptin ode. Sodiptin ode. Oh, tak payah sebut semua oh. ni. Ha, oh. ah, nampak oh. tak? Senang kan? Maksudnya bila ah. kita singgah ke sekolah MTD tu rasanya uh -huh. semua pun akan sodiptin ode, sodiptin ode. Ha, inilah <laughs> kan. dia. Ya, yeah. so, so dia so, cikgu suka kalau kita kongsikan mm -hmm. bersama dengan pelajar-pelajar di luar sana mm -hmm. yang mana rasa saat-saat ni rasa, "Cikgu, saya nak study apa ni, cikgu? Saya takut yeah. ni kan nak study apa apa? ah so hmm. jangan risau. Cikgu ada di sini untuk membantu anda ha. Itu dia. Okay. Okay. So, ada lagi antaranya Sudiktin Tin order, kalau topik dalam kadar tindak balas tu, cikgu ada juga masukkan mnemonik-mnemonik sebab banyak ada hura huraian. Hmm. Okay. okay. Alright. Seterusnya adalah teknik. ha teknik simbol. Hmm. Ah ha, cikgu okay. suka guna teknik simbol dalam setengah persamaan kimia. Hmm. Ah ha, okey kadang-kadang nak buat persamaan ni susah. Hmm. Persamaan kimia. Persamaan hmm. ni pula dia ada banyak Mm -hmm. ada setengah persamaan, mm -hmm. ada persamaan ion. Mm -hmm. Uh Okey, so yang ambil kimia memang tahulah mm -hmm. bagaimana nak jawab mengenai persamaan. So cikgu gunakan simbol love dengan heartbroken. Heartbroken. Heartbroken, ha, heartbroken. Ah. heartbroken tu saya. <laughs> kan? <laughs> Dia lebih dekat dengan kita lah, sama ada yang pelajar ke Cikgu, ke pun sama, jadi kita lebih dekat. Simbol ni lah teknik ini. So kalau nak tahu banyak tentang teknik-teknik yang Cikgu bagi ni, boleh pergi ke YouTube channel Cikgu. Ah, ini relatif di situ, Cikgu ada senaraikan beberapa video-video untuk pembelajaran. Sekarang ni tak susah betul? Iya betul. Ah, tengok YouTube tak tak makan data banyak pun. Aha. So buka, tekan je, ada banyak kita take bagi lah. Teaser sikit apa huh? pasal apa sebenarnya. Okey, uh, teaser sikitlah cikgu bagi sikitlah eh. Ha. Ya. Okey, untuk simbol love dengan heart broken ni mm. di mana dia kita tengok bagaimana kita nak buat persamaan. Uh, persamaan uh, setengah setengah persamaan. Lah, kita panggil persamaan setengah. Mm. Setengah persamaan uh -huh. di mana uh -huh. elektron tu sendiri Okey dia nak didermakan ke ataupun dia nak menerima. Oh. atom tu atom tu okay. nak derma ke nak terima. So hmm. kalau atom tu menerima elektron tu hmm. dia apa? Adakah dia mencintai elektron Mestilah itu? Mestilah dia mencintai. Hmm. Hmm. M -m -m. menerima. Dia, dia mencintai dia menerima kekasih hati yeah. dia. <laughs> ha begitu kan. So dia terima. So kat situ saja apa murid-murid boleh tuliskan persamaan tu. Elektron hmm. tu nak tulis kat sebelah anak panah ke sebelum kan? Ha hmm. so boleh. Hmm. Kalau macam heartbroken broker ni maksudnya apa? Dia tak suka lah. Dia dah putus. Maksudnya elektron tu kat mana? Dekat sebelah sana, dekat sebelah apa? Um, Ero itulah kalau kita uh, boleh tunjukkan uh, lah. Uh, okay, so um, nak tahu okay. dengan lebih banyak tengok YouTube Cikgu. Uh, uh. okey rakan-rakan Cikgu di Kuala Lumpur ni pun ada ramai yang uh, upload dekat uh, Cikgu. rasa bukannya Kuala Lumpur saja ramai lagi di sekitar seluruh apa di seluruh Malaysia. Malaysia. Betul. Cikgu-cikgu uh, sekarang tengah bersungguh-sungguh menyediakan bahan-bahan PDPC untuk murid-murid ya, semua. Betul. Jangan risau. Uh, okey Okay. Seterusnya kita ada teknik simbol yang kedua. Mm -hmm. iaitu gunakan bendera dan uh, piramid. Mm -hmm. Dekat sini kita boleh pergi ataupun cover bagi topik jadual berkala. Yeah. Mm -hmm. uh, so jadual berkala, berkala tu berkala. periodic table. Yes. Nak <laughs> sebut <laughs> periodic table. <laughs> <laughs> Okey, jadual berkala di mana dia merujuk kepada saiz atom, kumpulan dan kala. Mm -hmm. So kalau contohnya kalau kita menuruni kumpulan satu, hmm uh -huh. saiz dia akan semakin bertambah. Uh -huh. Okey bertambah maksudnya cikgu gunakan simbol piramid. piramid. Uh -huh. kenapa menuruni kumpulan satu, uh, saiz atom semakin bertambah. Mhm. Ah uh -huh. uh, itu pun cikgu ada buat satu TikTok. Okey untuk pelajar-pelajar tengok apakah reason ataupun uh, jawapan bagi perkongsian ini. Okay, daripada you all ber-TikTok, ni, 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 okay, <laughs> ataupun ni, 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 ni. <laughs> ha, kan. So, lebih baik kita tengok TikTok dalam PDPC Pembelajaran. Lah. Yeah, ha, okay. So, antaranya contoh cikgu kata kat sini, jawapannya adalah apabila kita menuruni kumpulan, <laughs> okay, bilangan petala semakin bertambah. Bilangan petala yang bagaimana? Ha, tanda soal. Bilangan petala yang berisi elektron. Ah, so semakin bertambah. Ah, yang hijau-hijau tu kaktus ke cikgu? yang hijau-hijau tu kita andaikan macam elektron lah. Okey, ah, elektron ya, macam tu kan. So dia menuju mana? Kalau yang sana pula bendera dia merujuk kepada apa? Saiz atom merentasi kala semakin kecil. Oh, okey. Ah, okay. so cikgu gambarkan dengan bendera. So kadang-kadang murid-murid ni dia banyak sangat masuk dalam ah uh, ni kan, saat-saat akhir ni dia tak mm -hmm. ingatlah. Cikgu, menuruni ke merentasi ya? Mm -hmm. Ah, yeah. saiz dia kecil kan? Mm -hmm. So merentasi kala saiz dia kecil. kecil. So ingatlah bendera ni boleh ingat. Kenapa? Ah, oh, right? ha, kenapa kalau merentasi kala saiz makin mengecil? Mm -hmm. Kerana bilangan petala contohnya merentasi kala tiga. kan. Okey, apa apa bilangan petala tu dia remain Aa, tetap sama bilangan petala hmm. dia sama cuma hmm. yang berbezanya adalah bilangan elektron Elek semakin hmm. bertambah hmm. jadi daya tarikan di antara nukleus dengan elektron valence tu semakin kuat hmm. jadi dia tarik kuat means dia mengecut Aa, hmm. Okay atom okay. tu akan semakin mengecut Mm -hmm. boleh ha, boleh ya? so boleh tengok perkongsian-perkongsian cikgu bagi ni mm. oh, okey ini antara yang cikgu cakap tadi itulah ha ni ini ah, ni TikTok yang cikgu cakap itulah ha uh -uh. ah, okey so daripada ah, apa Uh, perkongsian video-video uh, eksperimen yang cikgu buat dengan uh, putra-putra MTD. So mm -hmm. cikgu kongsikan dalam bentuk TikTok. Okey, so di situ ada lagu kan. Uh, yeah, betul. Lagu-lagu pun macam catchy dan seronok kalau kita tengok kan, dengar hmm. kan. Ada Aha. lagu yang cikgu guna lagu apa? Ha? Huh? Alamak. Lagu. Ada ada pip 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 Ah itu betul. Berum. Wow. So nak nak buat malu kan. So kita ha, kat situlah. Kadang-kadang oh, okay. uh, boy ataupun putera-putera main jangan nari-nari Ah, kita guna aplikasi ni untuk tujuan yeah. uh, pendidikan dan sebagainya kan. Alright. So boleh tengok memang sangat catchy lagi pun eksperimen tu memang seronok lah, tak lama pun yeah. kan boleh tengok dekat situ. Okey so boleh follow TikTok cikgu Latif 84 Lepas tu dekat sini pun cikgu ada buat kelas-kelas uh, YouTube kan. Ha uh, dekat YouTube. Okey cikgu ada juga membawa masuk ataupun me apa Uh, ambil kesempatan mengajak putra putra join sekali. Mm -hmm. uh, cikgu punya mm -hmm. apa live di YouTube, mm -hmm. kelas di YouTube ni. Mm -hmm. ha, Sebab kita tak naklah kalau kita seorang je yang mengajar kita jadi mm -hmm. mana so mm -hmm. bawa putra putra. So di sini cikgu, orang kata apa walaupun kita mengalami apa pandemik COVID-19 mm -hmm. so sebenarnya tak menghalang untuk kita teruskan pengajaran. Yeah, uh, betul. Okay di mana kita berada pun kita boleh. Ini adalah rakaman uh, video YouTube cikgu di rumah masing-masing. Ah, ha, rumah masing-masing. Maksudnya kita boleh buat. Okay. Ya, betul. Ha, jangan jadikan ianya satu alasan. Ya. Okey, so banyaklah. So boleh tengok dekat sini cikgu ada quick uh, tips for chemistry. chemistry. Okey, so boleh tengok satu Malaysia cikgu. Cikgu open benda ni lah. Ya. Lepas hmm. ni cikgu jangan terkejut kalau tiba-tiba kat bawah tu sisi iman, wah dia tanya pasal chemistry. <laughs> ya. Betul. Boleh. Sisi, ha, betul. sisi. kadang-kadang sampai ke peringkat universiti pun ada akan mm -hmm. pelajar pelajar yang dia revise balik. Ah, ha. ya, macam mana nak jawab soalan ni masa dia form five kan mm -hmm. dan sebagainya. So tak ada masalah. Okey. Ah uh, okey, yang seterusnya. Okey, ini yang cikgu nak highlight kan. Mm -hmm. Okey, kepada guru-guru Kuala Lumpur, cikgu nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada enam orang cikgu termasuk lah, mm -hmm. yang kami bersama-sama menghasilkan satu uh, orang kata apa channel uh, untuk program chemistry zero to, to pro. pro. Ha mm -hmm. di mana di sini cikgu bawakan guru-guru daripada Kuala Lumpur, guru cemerlang dan guru pakar untuk memberi sumbangan. Ah mm -hmm. uh, kepada Murid-murid di luar sana, ha, okay. kami berganding bahu menghasilkan video YouTube untuk pelajar-pelajar yang mana yang terlepas belajar bersama guru-guru boleh layari ataupun boleh tengok pada pautan-pautan yang kami apa? hasilkan di YouTube Majlis Guru Cemerlang Kuala Lumpur MGCKL2020. Mm -hmm. uh, kalau tengok kat sini ramai kan antara barisan guru-guru pakar. Yeah, betul. So jangan kata kita tak boleh belajar di saat-saat mm. saat begini. Kita mm -hmm. boleh. Ha uh, kita bersama-sama oh, Kita bersama-sama. Ya. Bersama mm -hmm. Betul okay? saya. Okey. Ha so gunalah kesempatan ini okey untuk kita terus uh, mencapai orang kata apa A+ lah. Uh, kalau boleh dalam subjek kimia. Mm -hmm. Okey, okay. seterusnya adalah a uh, ni Okey kata-kata tak cikgu Aha. yang bulat tidak datang bergolek. Hmm. Yang apa kata yang, yang pipih, pipih tidak, tidak datang melayang ha. Maksudnya apa? Kejayaan tu tidak datang tanpa usaha. Ya. Yeah. Dengan berusaha. Ha, mm -hmm. cikgu suka begitu. So, cikgu ucapkan selamat maju jaya kepada calon-calon SPM tahun 2021. Awak boleh buat. Terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kami hari Terima ini. Kasi ha. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Tapi kita nak ingatkan kepada penonton di rumahlah ya. Yeah. Ha, kena sentiasa menjaga SOP lah. kalau mm -hmm. tiada keperluan untuk keluar mm -hmm. dari rumah. Jangan keluar. Betul. Hmm. Kita kena jaga diri kita sendiri dengan hmm. cara sentiasa cuci tangan, hmm. pakai pelitup muka dan kena jaga penjarakan sosial. Hmm. Jadi, kita nak tengok subjek apa lagi yang akan kita belajar dan dengan hmm. Cikgu Mana, hmm. ha, kita terus saksikan Road to Success SPM 2020. Bersama dengan saya, Sisi Iman. Dan saya, Wani Kerry. Jumpa lagi. Bye-bye.